Hai, saya Hafiz dari Poltan.org Bahasa Malaysia. Sekarang ini saya berada di Hanoi, Vietnam, di Kilang Piaggio untuk sesi tunggang uji ringkas model terbaru Vespa GTS yang anda lihat ini. Untuk pasaran di sini, di Vietnam ini, ada 3 model diperkenalkan. Satu yang anda lihat ini, GTS 300. Dan satu lagi, GTS 150 dan GTS 125. Bagi Vespa GTS 125 dan 150 yang menggunakan enjin baru, enjin iGet yang dibangunkan di Vietnam dan untuk pasaran Asia. Tapi model yang akan dibawa masuk ke Malaysia nanti kemungkinan besar adalah yang ini, GTS 300 dan juga GTS 150. Jadi untuk video ini kita akan lihat, kita akan dekati model GTS 300 ini saja dahulu. Dari luaran, semuanya menggunakan kerangka logam yang sama. Cuma warna kuning yang anda lihat ini ialah warna khas bagi GTS 300. Walaupun begitu, banyak yang membezakannya dari sudut spesifikasi. Tapi terlebih dahulu kita tengok rekaan luaran dah ya. Lampu depan menggunakan lampu bulb biasa. Dan di bawah ini lampu DRL-nya, ini lampu menggunakan lampu LED. Menariknya ditawarkan kali ini ialah ciri ABS dual channel. Maksudnya ABS di bahagian belakang dan di brake depan. Bagi model semua model GTS yang baru ini. Ini dia. Dan unit sistem ABS ni dibekalkan oleh Bosch. Bahagian belakang rekaan lampu juga baru. Dengan pemegang yang rasanya sinonim, kalau siapa yang biasa dengan Vespa, sama saja pasaran Malaysia dan di Vietnam ini. Satu ciri menarik kita lihat dah di bahagian bawah ini, ruang simpanan. Tapi untuk GTS kali ini turut disediakan dengan port USB. Ini dia, mudah untuk mengecas peranti elektronik ketika menunggang. Selain itu, butang ini hidupkan enjin dan tekan butang ini, kerusi akan di-unlock dengan mudah. Ruang yang tersedia pula nampak seperti agak terhad, mungkin boleh muatkan helmet biasa satu. Kapasiti tangki minyak untuk model 300 ni pula ialah 8.5 liter. Selebihnya yang perlu dinyatakan, kelengkapan apa, ciri keselamatan yang baru dan penting untuk dinyatakan ialah untuk 300 ini pula turut didatangkan dengan ciri ASR. Dalam bahasa mudah, ASR ni ialah traction control. Jadi apa yang dia akan buat ialah dia, sistem akan ketika dihidup diaktifkan, sistem akan mematikan, menghadkan, ada limitation pada throttle sekiranya ia merasakan anda menunggang dalam keadaan yang bahaya. Jadi kuasa akan dihadkan. Anda pulas throttle pun tayar belakang tidak akan berpusing dengan laju. Selain itu, model ini juga dilengkapi dengan ABS. ABS tadi saya rasa semua yang tahu, dah ramai yang tahu, membolehkan motosikal ini diberhentikan dalam jarak yang selamat dan lebih singkat berbanding unit yang tak ada ABS. Dan satu lagi ialah tilt sensor. Tilt sensor ini apabila kalau motor ni hampir tumbang, kedudukannya hampir tumbang, kira-kira dalam kedudukan 70 ke 80 darjah sengit, ia akan mematikan enjin secara automatik untuk mengelakkan ia berlaku kecederaan pada kaki misalnya, ataupun motor ini terpelanting lebih jauh. So sistem itu mematikan enjin dengan automatik ketika motor tumbang. Ia juga datang ni dengan remote control. Bagi Vespa GTS 300, kedudukan radiator terletak pada bahagian depan di dalam ini. Tapi bagi GTS 150 dan
125 yang akan ada di sekitar sini. Dua-duanya enjin sejukan cecair. Bagian exhaust, rekan exhaust. Di Vietnam, Vespa ni juga turut ditawarkan dengan pelbagai ciri aksesori tambahan. Di Malaysia, belum ada tarikh tetap lagi bila model ini akan diperkenalkan. Ia akan dilancarkan dulu di Vietnam ini pada 21 Julai nanti, kemudian akan di Thailand dan selepas itu barulah Malaysia. Jadi setakat ini dulu dari saya, Hafiz dari Poltan.org Malaysia, dari Hanoi, Vietnam. Terima kasih kerana menonton.